Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdullah Bahrudin daripada Arashidi Consultancy. InsyaAllah malam ni saya terpanggil untuk buat video. Okey, video ni ringkas sahaja untuk saya terangkan macam mana dan apakah masalah utama, masalah besar untuk kita uruskan harta selepas berlakunya kematian. Tuan-tuan dan puan-puan, saya percaya mungkin tuan-tuan dan puan-puan kat luar sana ada yang bekerja, ada yang berbisnes, ada yang berniaga, ada yang ada syarikat dan sebagainya. Saya percaya mungkin tuan-tuan dan puan-puan kat luar sana bekerja berpuluhan tahun, berbisnes berpuluhan tahun dan tujuan masing-masing adalah untuk mengumpul harta. Jadi bila kita dah mati nanti, okey, bila kita dah mati nanti, saya percaya masa hidup tu harta tu untuk kita lah, untuk kita gunakan untuk kita sendiri dan keluarga. Dan saya percaya juga selepas berlakunya kematian kita, harta tu kita akan beri kepada ahli waris, mungkin cucu, anak, isteri dan sebagainya. Jadi malam ni saya nak cerita secara ringkasnya masalah utama di Malaysia ni. Okey, masalah utama bila berlakunya kematian. Mengikut Akta Probat 1959, okey, bila berlaku sahaja kematian seseorang tu, okey, tiga benda ni tak boleh buat. Yang pertama, tak boleh tak boleh takbir harta tu. Dan yang kedua, kita tak boleh pindah milik. Dan yang ketiga, kita tak boleh jual. Jadi makna kata harta tu semua beku lah. Jadi macam mana kita nak cairkan harta tu? Kita kena melalui proses. Jadi proses-proses itulah yang menjadi masalah utama untuk ahli waris cairkan untuk manfaatkan harta-harta tersebut. Jadi jangan fikir kita sekarang ni kita ada duit, kita ada rumah, kita ada kereta, duit simpanan, pelaburan dan sebagainya. Duit tu akan selamat bila kita berlaku kematian nanti. Sebenarnya tidak. Bila berlaku je kematian tadi, mengikut Akta Probat tadi, dia semua beku. Jadi harta-harta tadi tu tak boleh buat apa-apa. Jadi bila tak boleh buat apa-apa, waris kena urus. Jadi di kalangan ahli waris ni kena ada pentadbir. Pentadbir ni maksudnya salah seorang individu daripada ahli waris tadi tu kena uruskan daripada A sampai Z. Jadi tak ramai ahli waris kat Malaysia ni ditahan dalam proses tersebut. Dan dan masalah utama yang ahli waris give up dalam menguruskan harta pusaka ni adalah tentang kos. Contoh dia ada rumah, ada simpanan, ada pelaburan, ada tanah, okey. Jadi jumlah tersebut terkumpul jadi satu jumlah dan untuk proses tu ada pula kos-kos yang perlu dikeluarkan. Dan yang kedua adalah tempoh perbicaraan. Yang ni banyak waris-waris tak boleh nak, orang kata tak boleh nak carry on. Sebab apa? Kadang-kadang di kalangan ahli waris ni ada yang bekerja, ada yang ada tanggungjawab, ada komitmen, okay? Jadi diorang tak boleh nak commit 100% untuk pengurusan harta pusaka ni. Dan yang ketiga adalah muafakat. Muafakat ni adalah di kalangan ahli waris jugalah. Kadang-kadang adik-beradik, okay? Kadang-kadang ada isteri, ada 2-3 isteri. Jadi diorang tak boleh nak muafakat. Yang ni tak boleh nak dapat banyak ni, yang adik-beradik ni tak boleh banyak ni. Jadi diorang tak setuju. Bila tak setuju tu, harta tersebut masih tersangkut dan tak boleh dibahagikan. Jadi saya rasa itu saja untuk malam ni tentang harta pusaka ni. Sebab apa? Harta pusaka, tentang harta pusaka ni dia luas, okay? Jadi saya tak nak pergi lebih jauh dan insyaAllah saya akan buat next video untuk pengurusan harta pusaka. Jadi siapa-siapa yang nak tahu lebih lanjut tentang harta pusaka, macam mana kita nak, orang kata nak urus, macam mana kita nak elakkan harta kita beku selepas berlakunya kematian, untuk elak, untuk menyumbang dalam statistik harta beku di Malaysia, boleh hubungi saya di 016 619 814. Itu sahaja daripada saya, Abdullah Baharudin daripada Arashidin Consultancy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.